Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi kita di channel dari dapur Cik Pidah. Okey, untuk resepi hari ini Cik Pidah nak masak kuah darca dan acak timun. Kuah darca ni biasanya kita jumpa dekat majlis ngopi kenara lah kan. Kalau kita pula dengan nasi tomato ke, nasi daging ke, nasi minyak ke, memang ngam gila lah. Tapi kalau kuah darca saja memang tak best juga kan. Mesti kena ada acak timun sekali. Jadi hari ni Cik Pidah nak ajak macam mana nak buat dua-dua resepi ringkas ni sekaligus. Okey, jom kita nak tengok apa bahan-bahan dia. Okey, jom kita nak tengok bahan-bahan untuk acak dengan kita punya darca cara Cik Pidah lah. Okey, mula-mula sekali kita tengok dulu bahan untuk kita punya acak lah. Kita kena ada 5 biji cabai besar, kita ada timun, kita ada separuh nanas, kita ada sebiji bawang Holland yang besar. Okey nah, kalau bawang Holland nampak taklah besar sangat, nampak pakailah 2, okey. Lepas tu kita kena ada cuka, garam dan gula. Okey, ni untuk kita punya acak. Okey, jom kita nak tengok untuk darca pula. Okey, darca mula-mula sekali kita kena ada rempah lah. Rempah ni dalam 4 sudu tau. Cik Pidah pakai 4 sudu besar, 4 sudu makan. Kalau hampa tak ada yang jenis rempah yang besar tu, hampa pakailah dalam 2 paket. Apa nama rempah pun boleh, 1 paket pun boleh, tak ada masalah. Rempah dia rempah gulai daging nah. Ni rempah gulai daging tau. Jenama tak kisah, bebas. Hampa boleh pakai. Lepas tu kita kena ada terung anggaran dalam 2 biji. Kita kena ada carrot sebiji, kita ada ubi kentang ni 3 biji, kacang panjang ni ikut suka hampa lah, hampa nak banyak mana pun, hampa nak sikit hampa boleh beli sikit, hampa nak banyak hampa bubuh banyak. Okey, lepas tu kita ada nyok ni dalam Cik Pidah beli dalam sebiji lah, nanti kita akan jadikan dia santan dan penuhkan jadi 1 mangkuk. Okey, lepas tu ini yang ni pula ni macam biasalah barang untuk kita tomeh. Kita ada bawang merah dalam 5 ulas, bawang putih pun dalam 4 ulas lebih kurang macam tu. 3 sekawan ni. Okey, untuk 3 sekawan ni anggaran lah. Anggaran sikit-sikit macam tu je. Kita ada halia dan juga daun kari ataupun daun keropok. Okey, jom kita nak mula masak. Okey, jom Cik Pidah nak mula buat acak dululah. Okey, mula-mula sekali kita nak kena potong dia punya barang-barang buah dia dulu lah. Okey, mula sekali Cik Pidah akan potong nanas dulu. Hari ni Cik Pidah akan ajak hampa macam mana cara nak potong nanas untuk nak buat acak. Cara Cik Pidah lah nah. Okey. Ni Cik Pidah akan potong dia macam ni. Hampa tengoklah. Okey. Dia tak mau tebal sangat dah acak ni. Kadang-kadang Cik Pidah tengok kalau kita pergi makan dekat kenduri, ada yang besar sangat tu. Bila besar sangat, bila kita makan dia dengan nasi, dia jadi macam kita punya ni keras tau, nak tokok dia tu. Kita potong macam ni sudahlah. Tak payahlah sampai besar sangat. Dah siap kita punya nanas. Jom kita nak potong kita punya bawang besar. Okey, bawang besar ni kalau hampa tak ada bawang besar Holland, hampa bawang besar yang merah, yang bawang besar India tu pun tak ada masalah. Okey nah, ni Cik Pidah dah belah, potong tengah 2 macam ni lah. Lepas tu nipis. Hampa jangan duk potong besar-besar tebal pula. Okey, nipis macam ni je. Sebab tu Cik Pidah kata ni Cik Pidah ajak cara nak potong. Okey, dah. Habis kita punya timun. Timun. Baiklah kita punya bawang besar tadi. Okey ni. Lepas tu kita nak potong timun. Okey, untuk timun ni Cik Pidah belah 2. Lepas tu nipiskan dia. Macam tu. Papan ni dia berlari sungguh papan Cik Pidah ni. Hampa motor Cik Pidah, hampa abaikannya lah. Noh, biasalah. Okey, dah siap untuk timun. Lepas tu kita nak potong last sekali, kita nak potong kita punya cabai besar lah.
Okey, dah siap. Kita nak bubuh dia punya cuka. Okey, untuk cuka ni, untuk cuka Cik Pidah pakai anggaran dalam 4 sudu cuka. 4 sudu ni lah. Sudu kita duk ni makan tu kan. 1, 2, 3, 4. Okey, Cik Pidah bubuh 4 dulu sebab tak mau dia punya masam sangat sebab kita punya nenah pun dah masam. Lepas tu Cik Pidah masuk garam. Okey, garam ni Cik Pidah akan bubuh 2 sudu penuh-penuh garam. Ni penuh-penuh garam ni. Okey. Masukkan dia dulu. Lepas tu gula. Gula Cik Pidah akan bubuh 1, 2, 3, lebih kurang 4 macam tu lah. 4 anggaran dalam 4 sudu makan juga. Lepas tu Cik Pidah akan masukkan sikit je ayak. Ayak masuk sikit je. Okey. Dah. Kita kacau lah dia. Kita akan kacau dia. Tengok. Kalau ikut kita gaul dengan tangan ni. Tapi tak apalah, Cik Pidah pakai senduk ni lah. Kalau di rumah apa pakai je tangan. Tak ada masalah. Kau pakai ni. Macam tu. Sampai yang garam, gula tu dia sebati semua kena. Abang habis harga bawang-bawang tu. Okey, hampa gaul dia sampai dia ni. Contoh kalau hampa rasa dia tak masin ke, dia tak masam ke, hampa nak tambah lagi boleh. Tak ada masalah, hampa boleh tambah. Nah, tapi bagi Cik Pidah tak mau dia terlampau masam sangat. Kita punya acak ni tak sedap. Lepas tu dia ni masin sangat pun tak sedap. Dia agak tara-tara macam ni je. Orang kata apa, manja-manja je. Masam manis. Masin dia tu dia manja-manja je. Macam tu je. Sebab kita dah ada masam buah kita tu, kita ada timun, kita ada bawang ni. Kita nak dia rasa-rasa semua dia macam tu. Baru dia jadi acak tu sedap. Kalau kita makan kat rumah kenduri. Okey, nampak ni di bawah ni dia macam berayak sikit. Memang kita nak dia berayak macam ni. Lepas tu dia ada macam tukar color. Kalau hampa tengok ayak dia dekat bawah, dia akan jadi color nak merah-merah tu, maksud dia dah okey lah tu acak kita. Dah boleh ni lah tu, sikit-sikit je hampa gaul. Naik dia kat bawah tu, hampa bagi dia naik atas, bagi dia kena. Okey, dah siap acak kita. Jom, acak kita dah siap. Jom kita nak tengok darca pula. Okey, tadi kita dah buat acak. Sekarang kita nak buat darca pula. Okey, mula-mula sekali kita nak panaskan dapur, kita punya periuk lah. Cik Pidah dah buka api tadi dah. Periuk Cik Pidah dah panas. Cik Pidah nak masuk minyak lah. Untuk kita nak tumis. Okey, untuk minyak ni tak perlulah nak banyak-banyak sangat lah. Agak-agak je minyak. Dalam 5 ke 6 sudu lebih kurang macam tu lah, sudu makan tau. Okey, kita biar minyak kita panas. Okey, Cik Pidah dah test. Cik Pidah punya minyak pun dah panas. Okey, jom kita nak masukkan mula-mula sekali. Kita akan masukkan 4 sekawan dulu. Okey, kita akan tumis 4 sekawan ni dulu. Okey, tu. Apa dengar dia bunyi tu. Okey, lepas tu bila dah masuk 4 sekawan, kita masuk bawang-bawang semualah. Bawang putih, bawang merah, halia. Okey. Semua ni, yang ni biar selalu. Kita masuk yang ni dulu. Okey. Bila kita dah masuk ni semua, lepas tu baru kita masukkan kita punya daun kari ataupun daun kari lah. Hampa lurut dia, hampa masuklah semua. Okey, tu kita kacau. Okay, minyak dia tak berapa banyak sangat Cik Pidah bubuh. Kita biar sampai dia kuning. Sampai dia garing lah. Tapi hampa kena kerak kacau nak, takut dia hangit. Dia kalau kita tak kacau, dia ada bau, ada setengah kan sebelah dia mungkin dia akan hangit, sebelah dia tak hangit. Jadi untuk nak bagi semua nampak cantik, hampa kena kacau dia supaya dia tak hangit lah. Okey, kita biar sat.
Okey. Kalau hampa tengok kita punya bawang dah mula nak menguning. Okey, bila dia dah jadi bentuk dia, color dia lebih kurang macam ni, kita nak masukkan rempah lah nah. Okey, untuk rempah ni Cik Pidah bancuh siap-siap dekat sini. Tak bancuh dalam periuk. Okey, hampa bubuh lah ayam agak-agak macam parah ni saja. Okey. Lepas tu hampa kacau. Okey, untuk rempah ni tadi Cik Pidah katakan, kalau hampa macam tak reti sangat, okey hampa belilah dalam 2 paket kecil rempah gulai daging tu. Hampa paket kecil 2 gulai daging tu. Senang macam tu. Okey. Kacau dia. Lepas tu masuklah. Okey, masuk dia, kita bagi dia sampai pecah minyak. Sebab okey, satu lagi Cik dah nak bagi tahu. Contoh hampa tambah yang sikit lagi lah. Contoh kan, kalau hampa rasa nak bubuh kaki ayam ke, nak masuk daging macam rincik kecil-kecil untuk hampa punya darca, tak ada masalah, hampa boleh je bubuh. Okey, Cik Pidah tak bubuh. Tapi kalau hampa nak bubuh pun boleh. Hampa bubuh je waktu sekarang. Okey, lepas tu kacau, kita biar sampai dia kering sikit lah. Kalau hampa tengok dia macam nak menggeledak, macam dia naik macam nak menggeledak sikit-sikit tu, dia naik macam buak-buak tu sikit-sikit tu, okey. Hampa masukkan dulu kentang nah. Sebab kentang ni dia lambat. Jadi kita masukkan dulu kentang. Masuk kentang saja dulu, carrot jangan masuk lagi. Okey, kita masukkan dulu kentang. Kita biar dia sekali dengan dia punya rempah tu. Okey, untuk rempah ni hampa kena kacau nah, sebab Cik Pidah takut dia hangit dekat bawah. Bila dia hangit dekat bawah dia akan jadi pahit, tak sedap. Okey, darca kita dah naik minyak ni. Nampak tak tu? Dia naik macam minyak-minyak lah tu. Okey, jom. Kita nak masuk santan dia. Tu dah boleh masuk santan lah. Okey, ni santan ni daripada sebiji nyok tadi Cik Pidah dah blender, dia akan jadi 1 mangkuk ni. Okey, hampa masuk 1 mangkuk ni. Okey, kalau kita tengok kita punya darca kita dah mula menggeledak. Jom Cik Pidah nak masukkan barang seterusnya lah. Kita punya carrot dengan kita punya terung. Okey, jom kita masukkan dulu terung sikit-sikit. Sebab dia carrot ni dia keras tau tak? Masuk dulu dengan terung. Lepas tu sekejap lagi baru kita masuk kacang panjang. Okey. Okey, kita tengok kita punya darca dah menggeledak. Jom kita nak masukkan kacang panjang. Okey, ni Cik Pidah ambil kacang panjang, Cik Pidah masuklah nah. Kita biar sampai kacang panjang kita dengan kita punya panggil apa ni? Terung kita masak elok, kita dah boleh tutup api dengan ubi kita pun dah lembut. Kita bolehlah tutup api. Dia menggeledak sekejap lagi baru Cik Pidah masuk garam tau.
Okey, hampa tengok kita punya apa darca kita dia dah menggeledak macam ni. Jom Cik Pidah nak bubuh garam lah. Okey, untuk garam Cik Pidah akan bubuh dulu 2,5 sudut teh garam. Nah, masukkan dulu 2,5 sudut teh garam ni. Kalau tak masin nanti okey, hampa tambah lain. Jom, kita punya dah masak dah. Kita tutup api lah nah. Okey, dah siap kita punya darca. Okey, jom Cik Pidah tutup api. Dah masak dah. Okey, inilah resepi yang Cik Pidah masak sebentar tadi. Okey, Cik Pidah akan muat naik video baru setiap hari Selasa dan hari Jumaat insya-Allah. Kalau hampa suka video kami ni, hampa jangan lupa like, komen, subscribe, share. Tekan ikon loceng untuk menerima notification dari YouTube untuk video baru Cik Pidah tau. Kalau hampa nak Cik Pidah masak apa-apa, hampa tulis je kat ruangan komen tu. InsyaAllah Cik Pidah akan cuba buat untuk hampa. Untuk resepi penuh, hampa boleh pergi kat blog Cik Pidah. Alamat ada di dalam keterangan video ni. Okey, bye. Assalamualaikum.